Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Buletin Ukas edisi malam 29 Mac 2021 bersama saya Lia Amira Anorigos. Berita utama, Ketua Menteri Sarawak Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping akan mengadakan lawatan kerja rasmi ke Kompleks Immigration Custom Quarantine dan Keselamatan ICQS Lubo Antu Nanga Badau pada Selasa 30 Mac 2021. Selepas ketibaan pada pukul 10.30 pagi, beliau kemudian dijangka akan menghadiri taklimat di kompleks berkenaan pada jam 11.10 pagi sebelum mengagihkan bantuan bekalan makanan kepada para petugas barisan hadapan di situ. Selesai program di ICQS berkenaan, Ketua Menteri dijangka meninjau projek rakyat Waterfront Lubo Antu pada jam 12.30 tengah hari. Sejurus selepas itu, beliau akan menghadiri program rasmi di Dewan Sukan Kompleks Sukan Lubo Antu. Berita seterusnya, pembentukan Majlis Khas Perjanjian Malaysia 1963 MA63 oleh Kerajaan Persekutuan membuktikan komitmen tinggi dalam usaha membangunkan Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, dengan jumlah penduduknya lebih kurang 2.8 juta dan mempunyai lebih 6,000 kampung, sememangnya pembangunan berterusan sangat diperlukan di negeri ini. Kerajaan Perikatan Nasional PN di bawah Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah bersetuju membentuk Majlis Khas MA63 untuk merealisasikan semangat dan aspirasi masyarakat di Sarawak. Penubuhan satu kementerian khas dipanggil Hal Ehwal Sabah dan Sarawak yang diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri dilihat sebagai menjaga kepentingan Sarawak dan Sabah yang didukung dengan dasar kemakmuran bersama. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam program Malaysia Prihatin Pemimpin Bersama Rakyat yang diadakan di Lawas pada Sabtu. Dalam majlis sama, Menteri Pembangunan Luar Bandar KPLB Malaysia Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad menyifatkan komitmen Sarawak terhadap kerajaan PN tidak boleh dipandang ringan. Ini kerana katanya rakyat Sarawak sudah matang dalam percaturan politik. Berikut pula, Pantai Belawai bakal berubah wajah apabila projek menaik taraf pantai tersebut yang bernilai RM2.1 juta siap kelak. Menurut Menteri Muda Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Lin Talif Saleh, projek itu akan menyediakan kemudahan yang lebih selesa dan menjadi tarikan pelancong. Bercakap semasa meninjau perkembangan projek pada Isnin, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kuala Rajang itu berharap projek dapat disiapkan mengikut jadual walaupun berhadapan dengan pandemik COVID-19. Dalam tinjauan itu juga, Datuk Len turut berpeluang berkunjung dan beramah mesra dengan para peniaga di Pasar Ria Belawai. Selanjutnya mengenai usaha berterusan dalam mempromosikan program imunisasi kebangsaan kepada rakyat. Menteri Muda Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak yang juga Adun Bukit Kota, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, promosi tersebut termasuklah mereka yang tinggal di luar bandar dan pedalaman. Promosi memang sentiasa diadakan melalui pelbagai cara, media massa, tradisional, television, melalui semua saluran. Juga melalui hebahan, melalui surat kabar itu secara tradisional, tapi di alam maya pun kita sentiasa mempromosi supaya semua rakyat mendaftar melalui media sosial seperti Facebook, Instagram dan sebagainya lah. Katanya semasa ditemui selepas menerima suntikan vaksin COVID-19 dos kedua dalam program imunisasi kebangsaan di Dewan Suara Limbang pada Sabtu. Dalam perkembangan sama, Timbalan Pengangkutan Malaysia merangkap Ahli Parlimen Limbang Datuk Hasbi Habibullah ketika diajukan soalan yang sama berkata, kempen program imunisasi kebangsaan akan turut dipromosikan menerusi program Malaysia Prihatin. Kita akan buatkan kempen kita. Sebab itulah juga kita buat Malaysia Prihatin hari ini. Selepas saya akan pergi sebelah Batu Danau, kita akan memang mengempen betapa pentingnya vaksin vaccination untuk rakyat kita untuk menangani coronavirus. Memang kita akan tentukan kempen dan insyaAllah semua pihak harus sama-sama mengempen untuk masyarakat kita yakin. Dalam majlis itu, Datuk Hasbi telah menyampaikan cek berjumlah RM30,000 kepada Pegawai Kesihatan Bahagian Limbang Dr. Norliza Jusoh untuk pembinaan tandas dan menaik taraf stor simpanan unit hemodialisis Hospital Limbang. Beralih ke laporan berhubung kejadian tanah runtuh yang berlaku di Kampung Tabuan Tengah baru-baru ini yang telah mendapat perhatian segera daripada Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hibni.
Katanya sejumlah RM150,000 telah diluluskan di bawah projek transformasi luar bandar RTP bagi membina benteng Salhah Kampung Tabuan Tengah. Projek bina benteng yang panjangnya 250 meter itu dijangka akan dapat menahan tanah bukit daripada runtuh dan melindungi rumah-rumah penduduk. Tanah runtuh yang berlaku di Kampung Tabuan Tengah telah menjejaskan 8 buah rumah dan sememangnya mencetuskan kebimbangan kepada penduduk sekitarnya. Sekian edisi malam bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.